Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan acara Google I.O. yang memperlihatkan sejumlah produk baru diperkenalkan daripada Google. Antara yang menjadi tarikan ramai adalah pengumuman Android M yang mana hadir dengan pelbagai pembaruan seperti sokongan app permission, pengimbas cap jari, USB Type-C dan Android Pay. Dalam masa yang sama, mereka turut mengemas kini fungsi Google Now dengan pengenalan fungsi Now on Tap yang membolehkan pengguna mengakses fungsi tersebut di dalam aplikasi dan menerima info dalam bentuk cards. Di samping itu, Google turut memperkenalkan Photos iaitu perkhidmatan storan gambar dan video tanpa had dengan ciri-ciri pintar seperti penyimpanan gambar mengikut wajah dan lokasi. Selain Photos, mereka juga mengumumkan projek Brillo iaitu sistem operasi untuk peranti berhubung IoT yang dibina berasaskan Android. Minggu ini, pihak Microsoft telah mengumumkan pembantu digital Cortana yang mana eksklusif untuk Windows sebelum ini akan hadir ke platform Android dan iOS seawal bulan Jun ini. Microsoft juga turut mengumumkan yang mana pelbagai pembangun peranti akan menyertakan aplikasi daripada mereka secara terbina, antaranya tablet Android daripada LG dan Sony. Mereka juga pada minggu ini turut memperkenalkan Office Lens untuk Android dalam memudahkan pengguna mengimbas dokumen fizikal untuk dijadikan sebagai dokumen digital. Minggu ini turut memperlihatkan pelbagai peranti baru hadir, antaranya Sony Xperia Z3 Plus iaitu variasi Xperia Z4 untuk pasaran global. Dari segi pembaharuan, ia didatangkan dengan chip pemprosesan Snapdragon 810, kamera hadapan 5MP dan port sambungan tanpa penutup bersama ketahanan air dan debu IP68. Selain Sony, pihak Lenovo juga memperlihatkan peranti baru mereka seperti Lenovo Cast dalam memudahkan pengguna menstream kandungan daripada telefon ke TV seumpama peranti Chromecast. Dalam masa yang sama, mereka juga turut memperlihatkan konsep jam pintar dengan skrin berteknologi Magic View yang mampu memberikan paparan maya apabila mata diletakkan berhampiran pada skrin peranti. Satu lagi perkara yang diperlihatkan Lenovo ialah Smartcast, iaitu fungsi yang membolehkan pengguna memancarkan skrin sentuh ke sebarang permukaan. Pihak Asus pada minggu ini telah memperkenalkan sejumlah produk ROG untuk pasaran tempatan, antaranya ROG G751, G501, G551, GL552 dan komputer desktop ROG G20 untuk pencinta permainan video. Bagi anda yang ingin mendapatkan Zenfone 2 dengan 4GB RAM, pihak Asus dilihat telah mula menawarkannya melalui Asus Online Store pada harga bermula RM1,099. Di samping itu, pihak Acer telah membawa Revo One ke pasaran Malaysia, iaitu komputer bersaiz mini dan hub hiburan pada harga RM1,099. Dari segi spesifikasi, ia didatangkan dengan chip Intel Celeron 1.4GHz, memori 2GB RAM, storan 500GB dan hadir dengan sistem operasi Windows 8.1. Minggu ini hangat diperkatakan apabila penghantaran mesej Unicode akan menyebabkan majoriti peranti iOS akan reboot secara sendiri apabila aplikasi mesej dilancarkan. Bagi menyelesaikannya, pengguna perlu meminta rakan menghantar mesej pendek ataupun menghantar mesej kepada diri sendiri dengan memberi arahan suara melalui fungsi Siri. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, iFlix iaitu perkhidmatan langganan filem dan drama daripada pembangun tempatan telah memulakan perkhidmatan mereka dengan langganan hanya serendah RM8 sebulan. Mereka turut memberikan pengguna mencuba perkhidmatan tersebut secara percuma selama 14 hari untuk mengakses kandungan filem dan drama tanpa had. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik. Dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!